Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 167 hingga ayat 170 hingga ayat 170 dari surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dhallu dhalalan ba'ida. Ayat 167. Sesungguhnya orang-orang yang telah kufur, yang telah kafir dan berpaling dari jalan Allah, maka sungguh telah sesatlah mereka, sesat yang sangat jauh. Innalladzina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Ayat 168. Sesungguhnya orang-orang yang telah kafir dan telah menganiayai, tidaklah Allah akan mengampuni mereka, dan tidaklah Dia akan menunjuki mereka suatu jalan pun. Illa tariqa jahannam khalidina fiha abada. Wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Ayat 169. Kecuali jalan ke Jahannam, kekallah mereka di dalamnya selama-lamanya, dan adalah yang demikian itu atas Allah sesuatu yang semudah-mudahnya. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum fa'aminu khayran lakum. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard. Wa kana Allahu aliman hakima. Ayat 170. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul itu dengan kebenaran daripada Tuhan kamu, maka percayalah kamu. Itulah yang sebaik-baiknya bagi kamu. Tetapi jika kamu tidak mau percaya, maka sesungguhnya kepunyaan Allah lah apa yang ada di semua langit dan bumi, dan adalah Allah itu Maha Tahu lagi bijaksana. Di ayat-ayat yang telah lalu sudah jelas betapa sikap kaum Yahudi itu menentang dan berpaling dari jalan Allah, sampai meminta diturunkan kitab tercatat dari langit, sampai mau percaya kepada setengah rasul dan mendustakan yang lain, dan semuanya sudah diberi penjelasan dan penolakan sampai diterangkan hakikat wahyu. Kalau keterangan sudah sejelas itu,
masih juga membantah hanya kerana mempertahankan pesaka orang tua-tua, betapalah jadinya hukuman atas mereka. Sesungguhnya orang-orang yang telah kafir dan berpaling dari jalan Allah, pangkal ayat 167, sendiri mau percaya, orang lain pun diajak buat tidak mau percaya. Sendiri tidak mau percaya, orang lain pun ajak dibuat tidak mau percaya. Syak wasangka diperbanyak, kebencian ditebarkan, keterangan yang benar tidak mau terima, dan terus menerus bersikap demikian. Maka sungguh sesatlah mereka, sesat yang sangat jauh. Ujung ayat 167. Sebab telah terpesong dari jalan Allah, terseret ke jalan syaitan, sehingga jauhlah jarak ujungnya dengan tujuan kebenaran. Sesungguhnya orang-orang yang telah kafir dan telah menganiayai, tidaklah Allah akan mengampuni mereka, dan tidaklah Dia akan menunjuki mereka suatu jalan pun. Ayat 168. Mereka telah kufur, jiwa mereka telah terpesong dari jalan Allah ke jalan syaitan. Setelah itu, mereka pun aniaya pula kepada orang lain, entah memakan riba atau mengambil harta orang dengan jalan yang tidak halal. Maka tidaklah Allah akan memberi ampun mereka. Kalau dalam ayat 167 dikatakan mereka telah tersesat jauh sekali, mungkin ada juga harapan buat surut kepada kebenaran. Namun kalau kufur telah diikuti lagi dengan aniaya, payahlah mereka akan mendapat ampunan dari Allah, terutama kerana rintihan dari orang yang telah dianiayai itu, sebagaimana pernah diingatkan Rasulullah SAW dalam hadis yang sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Takutlah kamu akan dosa orang yang dianiayai, kerana sesungguhnya tidaklah ada di antaranya dengan Tuhan suatu dinding pun. Jalan tidak akan ditunjukkan lagi kepada mereka, kecuali jalan ke Jahannam, pangkal ayat 169. Jalan meluncur turun ke dalam Jahannam adalah akibat yang wajar saja kepada orang yang sejak semula memang menuju itu. Bagaimana orang yang menurun akan sampai ke atas, dirinya telah dikeliling oleh semak belukar dosa, dan dia memilih jalan yang curam dan gelap. Tentu dalam lurahlah tiba akhirnya. Kerana demikianlah sunnatullah dalam alam ini. Kekallah mereka di dalamnya, artinya masuklah mereka ke dalam untuk merasai azab siksanya selama-lamanya. Yang menurut setengah ahli tafsir ialah amat lama mereka dalam buat menderita azab itu. Maka tidaklah penulis hendak masuk berbincang pula tentang makna abadan itu, kerana Ar-Raghi Al-Isfahani, ahli bahasa Arab itu, menulis tentang arti abad ialah kekal sesuatu dalam sesuatu keadaan, tidak berubah dan tidak rosak. Yang menurut keterangan setengah ahli tafsir pula, bukanlah kekal tidak ada kesudahan, melainkan kekal lama sekali. Entahlah, sedangkan tersinggung 2 detik tangan kita oleh semprong lampu dinding yang panas, lagi tidak tahan kita akan sakitnya, kononlah akan kekal berlama masa dalam neraka. Dan adalah yang demikian itu di atas Allah sesuatu yang semudah-mudahnya. Ujung ayat 169 memperingati kita supaya insaf, agar jangan menempuh jalan yang sesat dan jangan aniaya, sebab bagi Allah mudah saja menjatuhkan azab dan seksa, baik di dunia apatah lagi di akhirat. Sedang enak-enak duduk dalam kelengahan, mudah saja Allah membantunkan tikar alas duduk dan kita terpelanting jatuh. Demikianlah ancaman Allah atas manusia, bahawa kalau memilih jalan yang salah
kufur, aniaya dan berpaling langkah, payahlah akan mendapat ampun dari Tuhan, dan sukarlah akan ditunjuki jalan yang benar, kecuali jalan ke neraka. Sedang apabila manusia berfikir dengan tenang, tidaklah mereka suka pada hakikatnya pada jalan yang susah, jalan yang salah, dan takutlah mereka akan masuk ke dalam neraka, apatah lagi akan kekal pula di dalamnya. Kemana akan lari dari siksaan Allah kalau bukan kepada Allah jua melindungkan diri? Maka dalam suasana kita merasakan perasaan yang sedemikian kerana mendapat ancaman Allah itu, Allah pun meneruskan sabdanya. Rasul yang dijanjikan itu. Wahai sekalian manusia, pangkal ayat 170. Sekarang seruan Allah dihadapkan kepada seluruh manusia yang berakal, tidak pandang agama atau bangsa, bahasa atau kulit atau warna kulit. Sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul itu dengan kebenaran daripada Tuhan kamu. Dalam ayat ini diterangkan kepada insan bahawa Rasul itu telah datang, iaitu Rasul yang telah lama ditunggu, Rasul yang telah diisyaratkan Allah sejak lama dalam kitab-kitab suci yang telah lalu. Di ayat ini, kalimat Rasul telah diberi pangkalnya dengan alif dan lam. Artinya dah dimakrifatkan, sebab telah dikenangkan lebih dahulu dalam ingatan yang dalam ilmu bahasa Nahu disebut alif lam al-ahdi, dan sudah lama disebut-sebut dan sudah lama ditunggu-tunggu. Di dalam kitab Ulangan pasal 18 perenggan 15, Tuhan telah mewahyukan kepada Musa tentang akan datangnya Nabi itu, bahawa seorang Nabi dari tengah-tengah kamu, dari antara segala saudaramu, dan yang seperti aku ini, iaitu akan dijadikan oleh Tuhan Allahmu bagi kamu, maka akan dia patutlah kamu dengar. Maksud ayat bahawa Nabi itu akan datang di tengah-tengah kamu ialah di tengah-tengah keturunan Ibrahim, dan di antara segala saudaramu ialah saudara sepupu Bani Israel, keturunan Ishak, iaitu Bani Ismail. Yang dimaksud dengan kata seperti aku ini ialah seperti Musa, iaitu sama-sama lahir dengan ibu dan bapa, sama-sama datang melawan kezaliman dan mengajarkan tauhid, dan sama-sama berjuang dan berperang. Orang Kristian menafsirkan ayat ini bahawa yang dimaksudkan dengan Nabi itu ialah Al-Masih. Tetapi dalam ayat itu sendiri nyata dan jelas bahawa yang dimaksud oleh Musa, Nabi yang serupa keadaannya dengan Musa. Bagaimanapun kita mempertimbangkan, namun Musa dengan Muhammad jauh lebih serupa keadaannya daripada Musa dengan Isa. Apatah lagi dalam Injil karangan Yahya pasal 1 ayat 19 hingga ayat 21 sudah jelas benar bahawa Nabi itu lain orangnya dan Kristus lain pula orangnya. Ini diterangkan dalam tanya jawab di antara Yahya Pembaptis dengan imam-imam Yahudi sendiri. Ayat 19. Maka inilah kesaksian Yahya itu, tatkala orang Yahudi menyuruh beberapa iman dan orang-orang Levi dari Jerusalem akan bertanya kepadanya demikian, siapakah engkau? Ayat 20. Maka mengakulah ia, dan tiadalah ia bersangkal, maka mengakulah ia demikian, aku ini bukanlah Kristus itu. Ayat 21. Maka bertanya mereka itu kepadanya, kalau begitu siapakah engkau? Engkaukah Ilyas? Maka katanya, bukan. Engkaukah Nabi itu? Maka jawabnya, bukan. Bagaimanapun dialihkan, namun dalam fikiran orang Yahudi sejak zaman lampau adalah 3 orang mulia yang ditunggu kedatangannya. Pertama, Kristus, yang dalam bahasa Arab disebutkan Al-Masih. Kedua, Nabi Ilyas, yang menurut kepercayaan Yahudi naik ke langit dan akan turun lagi. Yang ketiga ialah Nabi itu. Orang Yahudi bertanya
apakah Yahya salah seorang dari orang bertiga itu? Yahya menjawab bahawa ketiganya bukan. Oleh sebab itu, kalau sekiranya bukanlah kerana dogma Kristian telah diatur buat mendustakan Nabi Muhammad, mereka itu akan mengakui bahawa Nabi itu lain orangnya dari Kristus dan lain pula orangnya. Lain orangnya dan Kristus lain pula orangnya. Dan kalau dengan demikian janji Tuhan kepada Musa di Horeb tentang akan datangnya Nabi itu bukanlah Yesus yang dimaksudkan, tetapi Nabi lain. Sebab yang dimaksud dengan Yesus ialah Al-Masih, bukan Nabi itu. Dan orang Yahudi sampai sekarang itu masih saja menunggu kedatangan Mesaya atau Al-Masih. Meskipun Al-Masih Isa telah lampau dan Nabi itu pun telah lampau, iaitu Nabi Muhammad SAW. Orang pun bisa berlindung di sebalik daun lalang selai buat mengelakkan ayat-ayat ini dari Nabi Muhammad SAW. Kerana yang tersebut dalam kitab Ulangan pasal 18 itu dan yang dituliskan oleh Yahya, iaitu Yohanes, dalam Injilnya tentang jawapan Nabi Yahya Pembaptis, bukan Rasul itu melainkan Nabi itu. Kalau orang hendak mengelak juga dalam soal ini, nyatalah dia mengelak dari kebenaran bahawasanya seorang Rasul, iaitu utusan Tuhan, dengan sendirinya ialah seorang Nabi. Kerana arti Nabi ialah orang yang beroleh nubuat dari Allah. Maka dalam ayat yang tengah kita tafsirkan ini, diserulah manusia supaya percaya kepada Muhammad, kerana dialah Rasul itu atau Nabi yang telah dibicarakan oleh kitab yang dahulu itu, yang ada dalam tangan orang Yahudi, yang tidak sempat buat ditakrifkan atau dirubah-rubah salinannya setelah dia dinukilkan dalam satu naskah ke naskah yang lain atau satu bahasa ke bahasa yang lain. Maka Rasul itu sekarang telah datang membawa kebenaran dari Tuhan. Sebab itu, maka percayalah kamu. Artinya, lebih baiklah kamu percaya saja. Sebab kebenaran dari Allah yang dibawa oleh Rasul itu tidaklah dapat dibantah lagi. Setengah pokok kebenaran yang dibawanya itu ialah bahawa dia tidak memungkiri kerasulan daripada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul yang dahulu daripadanya. Dia mengakui Nabi sejak Nuh sampai Ibrahim, sejak Musa sampai Isa, sejak Daud sampai Sulaiman, sejak Zakaria sampai Yahya. Yang tidak diakuinya ialah usaha kamu menuhankan manusia, mengatakan Yesus Kristus ialah Tuhan Allah sendiri yang berjelma ke dunia jadi anak. Itu adalah tidak benar. Tidak ada seorang pun dari antara Nabi-Nabi itu yang berkata demikian. Itu barulah setelah ajaran asli Al-Masih diselewengkan oleh orang yang datang kemudian. Lalu Tuhan bersabda lagi, itulah yang sebaik-baik bagi kamu, iaitu mempercayai kedatangan Rasul itu. Hilanglah rasa benci atau dengki. Orang Yahudi menolak kedatangan Rasul itu, walaupun tidak dapat mereka bantah kebenaran yang dia bawa. Ialah kerana dengki mengapa tidak Bani Israel, sedang orang Nasrani sampai kepada zaman kita ini menyusun segala kekuatan yang tidak putus-putusnya dengan nama ilmiah nak mendustakan Nabi Muhammad SAW dengan mengadakan gerakan orientalis dan mengadakan misi dan zending yang hanya ditumpahkan tenaganya buat mengkristiankan pemeluk Islam sendiri. Kadang-kadang dengan paksaan, kadang-kadang dengan kekerasan, sampai diadakan inquisition dalam kalangan Katolik buat menyapu habis segala orang yang masih memegang kepercayaan tauhid ajaran Muhammad SAW, sehingga tidak lagi alasan ditegakkan melainkan penipuan atau pemerasan. Maka bersabdalah Tuhan selanjutnya, tetapi jika kamu tidak mau percaya, maka sesungguhnya kepunyaan Allah lah apa yang ada di semua langit dan bumi. Kebenaran adalah salah satu dari nama Allah, iaitu Al-Haq. Kebenaran itu meliputi langit dan bumi. Seruan dari kebenaran itulah
yang dibawa oleh Rasul itu. Kamu boleh berbuat segala macam usaha, baik jujur atau tidak, untuk menghambat kebenaran itu. Namun usahamu itu akan digagalkan oleh Allah. Usia alam yang dijadikan Allah ini jauh lebih panjang daripada usahamu. Beratus kali orang Nasrani membuat daya upaya untuk memadamkan cahaya Allah itu, sedangkan cahaya matahari lagi tidak dapat dihembus dengan mulut, apatah lagi cahaya ilahi. Di zaman dahulu pernah dibuat cerita bahawa Nabi Muhammad itu adalah penyembah berhala, dan dalam Kaabah itu adalah sebuah berhala bernama Tarfagant, dan ada juga bernama Mahun, yang dalam bahasa Jerman kuno bererti anjing. Kemudian ternyatalah bahawa itu hanya fitnah belaka. Tanah Palestin pernah diperangi dengan nama Perang Salib. Namun setelah berkecamuk perang selama hampir 200 tahun, Islam tidak juga dapat dipatahkan. Mungkin dia lemah di satu tempat, namun dia kuat kembali di tempat lain. Dimusnahkan di Andalusia, Spain. Dia tumbuh di Andalas, Sumatera. Sampai kepada saat sekarang ini, Perang Salib model baru dilanjutkan untuk menghambat kebenaran bahawa Allah Esa tidak beranak dan tidak diperanakkan sebagai yang diajarkan Muhammad. Namun kemajuan ilmu, pengetahuan bertambah jelas menunjukkan ajaran ketuhanan menurut hasil penyelidikan ilmiah, terutama setelah didapat tenaga atom, bahawa ketuhanan menurut ajaran Islam lah yang lebih cocok dengan hasil penyelidikan pengetahuan itu. Bukan Tuhan beranak, akan Tuhan berupa manusia sebagai ajaran Kristian. Demikian juga orang Yahudi bermaksud hendak menaklukkan seluruh dunia dengan wang, merebut Palestina dari tangan orang Islam, bermaksud hendak terus menaklukkan Mekah dan Madinah sesudah menakluki Baitul Maqdis. Taruhlah maksud mereka berhasil sementara waktu, terutama setelah Yahudi dan Kristian yang sangat bertentangan percayaan mereka terhadap Nabi Isa. Yahudi mengatakan Nabi Isa anak tidak sah. Kristian mengatakan Nabi Isa anak Allah. Namun mereka bersatu menghadapi Islam. Taruhlah maksud mereka berhasil sementara waktu, namun kebenaran ilahi tidaklah akan dapat mereka patahkan. Mungkin dendam mereka dapat mereka tumpah ruahkan kepada umat yang membela Islam sementara waktu, namun kebenaran itu akan memancar dalam negeri mereka sendiri. Apakah sebabnya? Sebab dijelaskan oleh lanjutan ayat, dan adalah Allah itu maha tahu lagi bijaksana. Ujung ayat 170. Allah yang tunggal, yang esa, yang tidak beranak dan tidak diperanakkan, adalah maha tahu dan segala yang tahu dari segala yang tahu. Rahsia alam ini akan selalu terbuka, yang tadinya tidak diketahui akan diketahui. Orang akan sanggup membanding kebenaran mana yang asli dan mana yang saduran. Maka dengan bijaksananya Allah akan menjelaskan kebenaran itu, iaitu kebenaran yang telah dinyatakan oleh Rasul itu, kebenaran Tauhid. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.